sebentar tadi telah masuk waktu solat fardu isyak bagi Kuala Lumpur dan kawasan-kawasan yang sewaktu dengannya selamat menunaikan solat fardu isyak. Kita teruskan dengan perkembangan berikutnya. 1.25 juta ringgit anggaran kerugian ditanggung Malaysia Rail Links Yang Berhad MRL dalam sehari disebabkan kelewatan pembinaan ECRL. Pengerusi MRL Tan Sri Muhammad Zuki Ali menjelaskan isu itu telah pun berlarutan selama setahun. Ya, Kerajaan Negeri Selangor menyatakan sokongan terhadap projek ECRL tetapi menegaskan supaya jajarannya menggunakan laluan selatan melintasi Negeri Sembilan dan Putrajaya. Ia bertentangan dengan rancangan asal penggunaan laluan utara melalui Gombak dan Serendah seperti diumum Menteri Pengangkutan sebelum ini. Masih lagi berharap kemudian Kerajaan Negeri Selangor akan mempertimbangkan semula dan perkara ini kita akan bawa kepada mesyuarat jemaah menteri lah untuk keputusan akhir. Bila itu mungkin? Sebab mungkin kerana saya telah bincang Menteri Pengangkutan akan menyediakan kertas untuk dibawa ke jemaah menteri.